Dari satu kajian minyak dan gas, gas, kita ke satu lagi kajian iaitu di Mardi, wartawan Leni Jaman Baru-Baru ini ke Mardi untuk mengetahui teknologi dalam penghasilan buah nadir. Kita saksikan. Ramai di kalangan kita tidak mengenali dan mengetahui buah-buahan nadir. Malahan, tidak berpeluang untuk melihat dan merasa sendiri buah-buahan tersebut. Buah-buahan nadir banyak terdapat di kawasan hutan hujan tropika yang beriklim katulistiwa. Buah-buahan nadir ini kami takrifkan sebagai buah-buahan selain daripada buah-buahan komersial uh, yang kurang dikomersialkan dan ditanam secara kecil-kecilan di kawasan pedalaman. Ianya terdiri daripada pelbagai jenis uh, man manakala untuk family uh, buah-buahan nadir ini yang utama ialah satindasi, dasi, anak, -anak dasi dan juga euphorbia si. Okay, uh, itu adalah family buah-buahan nadir yang utama. Saban tahun, pokok buah-buahan nadir semakin pupus di telan zaman oleh itu, Mardi di bawah tanggungjawab pusat Bank Jen dan Biji Benih mengambil inisiatif memelihara kepelbagaian buah-buahan nadir bagi tujuan pembangunan produk dan pemuliharaan masa hadapan generasi akan datang. Jemplasma atau Bank Ladang Jalan puncung Mardi Sedang merupakan kawasan pemuliharaan sumber genetik tanaman yang dikhususkan untuk pemuliharaan dan penyelidikan. Kawasan ini merangkumi keluasan 44.5 hektar dengan jumlah tanaman sebanyak 3,053 eksasi. Penyelidikan mengenai kepelbagaian buah-buahan nadir bermula sejak tahun 1982 tujuan utama penyelidikan ini ialah untuk mengumpul dan memelihara sumber genetik daripada kepupusan disebabkan faktor pembangunan dan juga perkilangan. Pada mulanya, benih buah-buahan nadir akan dikutip di seluruh negara dan disimpan secara ex situ dalam bank jen ladang di beberapa stesen Mardi iaitu di Serdang, Jerangau, Kemaman, Kuala Kangsar dan juga Bukit Ridan. Di Mardi, kami memelihara lebih daripada 150 spesies buah-buahan nadir daripada pelbagai family yang terdiri daripada 3,000 asesi. Buah-buahan nadi ini kami kutip daripada pelbagai lokasi di seluruh Malaysia, daripada hutan belantara, kampung pedalaman dan juga perkampungan orang asli. Apabila kami mengambil buah-buahan nadi ini, kami mengambil sekali data morfologi iaitu data pertumbuhan, buahnya kami akan cuba untuk mencambahkannya di makmal dan kemudian kami akan bagi untuk kepada makmal phytochemistry ataupun phytokimia untuk penilaian kandungan kimia. Pengeluaran buah-buah nadir ini agak terhad kerana pokoknya tidak ditanam. Pokok ini ada yang bermusim dan tidak bermusim. Ada antara pokok nadir yang mengambil masa 4 tahun sekali atau sehingga 5 tahun untuk mengeluarkan buah. Buah-buahan nadir mempunyai isu berpenting karbohidrat, vitamin, mineral dan juga antioksidan. Bagi setiap jenis buah-buahan nadir terdapat banyak variasi dari segi saiz, warna isi dan juga rasa. Di Jimbang uh, buah-buahan nadir Mardi, sejumlah besar buah-buahan ini mempunyai potensi untuk pengkomersialan. Pen Contohnya ialah spesies uh, ceri Terengganu ataupun nama saintifiknya Lepidanthus fruticosa yang mempunyai kandungan Antioksidan yang tinggi. Jadi dengan potensi ini, uh, pihak Madi uh, berusaha untuk uh, memperbanyakkan lagi uh, dan juga untuk meningkatkan kesedaran uh, pihak awam untuk lebih menghargai kepelbagaian buah-buahan Madi ini supaya tidak pupus di telan pembangunan. Dan apabila kita membincangkan tentang uh, kepupusan buah-buahan Madi, uh, seperti yang kita tahu buah-buahan nadi ini sifatnya adalah bermusim. Jadi di situlah pihak Mardi berusaha keras untuk memelihara kepelbagaian sumber genetik ini. Oleh yang demikian, pihak Mardi telah berusaha keras untuk memelihara kepelbagaian sumber genetik ini agar dapat digunakan untuk kajian pra-pembiakan dan pembangunan produk di masa hadapan.